Menerusi kemenangan pada PRU Dun Melaka juga, Barisan Nasional bakal mengambil beberapa ketetapan menjurus ke arah transformasi dan pengukuhan kepada kestabilan politik di Melaka. Antara yang diusulkan adalah memperkenalkan enakmen lompat parti dan meminda peruntukan undang-undang berkaitan isu berkenaan. Pengerusi BN Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi dalam sidang media di Air Keruh berkata BN juga akan mengusulkan kerjasama antara ADUN untuk memastikan jangka hayat di Dun Melaka kekal untuk 4 tahun daripada tempoh bersidang. Pada masa sama memperkenalkan undi percaya konstruktif bagi memastikan kerajaan tidak dijatuhkan. Saya yakin dengan ketetapan ini kita akan dapat melahirkan kestabilan yang amat didambakan oleh rakyat negeri Melaka khasnya dan rakyat Malaysia untuk melakar landscape baru politik negara selaras dengan usaha untuk mendepani realiti politik Malaysia.